Okey, sekarang ni saya akan buat lampu lebih kurang dalam berbentuk segitiga lah. Saya gunakan paip elektrikal punya. Okey, sekarang ni kita buat penal, kita buat tanda dulu. Kita buat kepada 3-4 bahagian. Saya pakai 150mm. 2 bahagian. 3 bahagian. Dan 4 bahagian. Okey. Okey. Mula-mula saya pakai spring dan saya pakai hot gun sebabnya. Okey. Kita ambil 40 degree ya. 40, 90 degree. Kita biar dia kering dulu. Dia kerah. Kering pula. Dia sejuk. Ha, sejuk. Okey. Okey. Okey, dapatlah. Lagi. Kalau tak ada heat gun ni, guna ni lah, lighter lah. Tapi sebab saya ada kemudahan ni, saya guna lah. Yang ketiga, dia kena tarik slow-slow macam ni. Ha, sebab kita tambah bagi je ngejuk. Kalau tak, ia jadi patuh. Ni contoh je. Ni contoh. Ha, ni saya buat laju tadi. Tadi saya buat laju tengok jadi gana. Tengok jadi gana. Saya buat laju tadi. Tak apa. Saya tunjuk hok saya tak boleh buat. Saya tunjuk cara hok senang. Okay, kita ada lagi bahagian. Satu bahagian lagi.
Okey, nampak? Ya. Yeah. Bila kita panah balik, dia nak jadi straight mula. Dia akan jadi straight balik. Biasalah. Fleksibel kan? Kita nak. Ni. Ni. Okay, kita akan potong. Kita akan letak penyambung. Nyambung saya buat diri je. Ni nyambung. Nanti saya tunjuk gambar nyambung tu. Saya buat diri je. Saya nak beli pun. Kita orang DIY, selagi kita boleh DIY, kita DIY je. Tak payah kita bazir. Okay, ni nyambung saya buat. Ni nanti saya tunjuk video seterusnya lah. Sebab tadi saya dah buat tadi. Okay. Sambung ni sama je macam kita beli kat kedai. Tapi ni kita buat diri. Okay. Tapi tak berapa comel tau. Apa. Kita layu lagi. Comel dah apa? Kita layan lagi. Kita ambil bentuk pada comel. Kita tekan, kita tolak, kita tarik. Hak mana kita rasa tak puas hati, kita tolak, kita tarik je. Ini akan bulihnya. Okey. Saya puas hati dah. Okey. Saya puas hati dah. Okey. Okey dah. Okey. Seterusnya, okay, saya akan buat lubang untuk kita gantung, buat gantung untuk wayar. Okay, ni adalah proses kita nak pasang wayar.
Saya pakai metu jap. Sabar. Bagi saya masa dulu buat benda ni jap. Tak payah je. Maki. Okey. Saya masuk ni dulu. Ni dia macam panggil klik lah, klik. Klik ya, klik wayar lah. Bukan gitu lah. Nah, bagi lekat sini. Haa, apa? Mana orang yang rajin main elektrik dia tahu lah. Koko live. Oh, dapur. Ni dapur mana-mana pun. Payuh buat lampu ni. Hah. Macam lampu mahal. Macam lampu mahal. Wow. Amazing. Puh. Huh. Macam mana lampu gini ha? Huh? Orang jual berapa ni? Okay, jap. Okay, ni yang lapu. Saya guna paip je. Paip PVC elektrik. Modal. Okay, tak mahal. Saya tok lah. Bawah RM10 juga. Sama macam lampu sebelum ni. Ni holder dia kat tempat saya RM1. Metal RM1.50. Paip. Paip ni saya dah lalu nak tahu harga sebab saya beli sebatang. Tapi sebatang tu baru RM1.50, 3 meter. Like, share, comment, subscribe.